Ya. Assalamualaikum dan hai. Nama saya Muhammad Fadil Zahimi Abdul Alfian daripada Fakulti Sains Gunaan UiTM Cawangan Pahang, Kampus Jika. So, hari ni saya nak tunjuk kat korang yang baju bandar tak semestinya mahal dan tak semestinya murah. Okay, jom tengok video kat sebelah. Okay geng, hari ni Fadil nak explain pasal kelebihan bandar yang seterusnya, iaitu semua orang mampu milik. Sebagai contoh, baju yang Fadil pakai sekarang ni berharga RM2. Ha, ni jaket dan baju pada lapisan dalam pada harga RM1. Jadi berpatutan semua lapisan masyarakat, tak kira umur, tak kira bangsa, mampu beli pakaian terpakai. Okay, so jangan lupa beli pakaian terpakai. Kalau tak tahu nak beli dekat mana, boleh follow Bandar Bangi dekat Instagram, dekat TikTok. Menjual bandar pada harga berpatutan, okay? Okay geng, so hari ni Fadil nak share apa itu pit dengan labur. Okay, so pit dengan labur adalah ukuran yang selalu kita dengar dalam bila kita beli baju online kan, di baju bandar lah terutamanya. So akan ada pit dengan labur ni. So apa itu pit dengan labur? Okay, jom Fadil terangkan, alright? Okay geng, so pit. So pada start dengan pit. So pit adalah ukuran daripada sini dan ke sini. Okay, so pit adalah ukuran sini ke sini, and labuh start daripada sini sampai bawah ni. Okay, so kenapa kita guna pit dengan labuh? Kita tak guna ukuran S, M, L dan sebagainya. Okay, so baju-baju ni ada pelbagai cutting. So dia berbeza cutting Asia dengan cutting USA. Okay, so cutting Asia biasanya lagi kecil and cutting USA dah besar. Sebagai contoh, saiz. Okay geng, so ni bajunya. So ni pit 21 geng. Pit 21, labur 25 geng. Pit 21, labur 25. Kalau pit 21, kalau kita saiz L geng, saiz L. Tapi kat tag tengok, tengok saiz XXL. So sebab tu kita kena guna pit dengan labur. Okay,